Halo, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Poli bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga Anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Anda yang sudah subscribe dan juga kepada Anda yang support channel ini. Guys, kami juga ingin nyatakan pada Anda, terutama Anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat 300 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang Anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara para artis atau personality Bollywood lainnya yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran Anda. InsyaAllah kami akan buatkan juga video tentang mereka. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami juga menerima permintaan anda yang ingin supaya kami membahaskan tentang aktor popular dekad 80-an yang bernama Raj Babbar. Di antara pertanyaan anda, benarkah Raj Babbar yang merupakan seorang aktor juga menjadi seorang politikus di India dalam waktu yang bersamaan? Dan beberapa pertanyaan lain. Raj Babbar dilahirkan pada tanggal 23 Jun 1952 dan dia merupakan aktor untuk filem-filem Bollywood dan Punjabi. Raj juga merupakan seorang politikus yang menyertai Parti Indian National Congress. Beliau 3 kali menjadi anggota Lok Sabha dan 2 kali menjadi anggota Upper House Parlimen India. Raj Babbar juga merupakan Presiden Uttar Pradesh Congress Committee. Raj Babbar dilahirkan di sebuah tempat yang bernama Tundla Agra dalam keluarga Punjabi. Raj dikatakan memiliki 2 adik lelaki iaitu Kishan dan Vinod dan 4 orang adik perempuan. Dia menerima pendidikan di Kolej Mufid-e-Am Agra dan menyelesaikan pendidikannya di kolej itu. Selain itu, Raj juga merupakan alumni kelas tahun 1975 di National School of Drama. Dia menjalani latihan di Method School of Acting di NSD yang mengikut sertakan street theatre atau teater jalanan. Setelah menjalani latihan di New Delhi, Raj hijrah ke Mumbai dan memulai karya filmnya bersama aktris terkenal Reena Roy. Raj Babbar mulai dikenali setelah membintangi filem yang berjudul Insaf Ka Tarazu dan dengan beraninya Raj menerima tawaran melakonkan watak lelaki pemerkosa 2 gadis adik-beradik yang dilakonkan oleh aktris terkenal Zeenat Aman dan aktris remaja ketika itu iaitu Padmini Kolhapuri. Watak Raj dalam filem ini dimatikan setelah dia ditembak oleh gadis yang diperkosanya. Setelah keberhasilan filem itu, Raj mulai banyak menerima tawaran berlakon. Di awalnya dulu dia banyak berkolaborasi dengan pembuat filem terkenal B.R. Chopra. Di antaranya menerusi filem yang berjudul Nikah. Dia berlakon bersama aktris Salma Agha dan filem Aaj Ki Awaaz dia berlakon bersama aktris Smita Patil. Raj yang memang berasal dari keluarga Punjabi juga menerima kejayaan besar dalam filem-filem Punjabi yang dilakonkannya. Raj tercatat membintangi 3 judul filem Punjabi yang mengangkat tema berat dan berjaya di pasaran, iaitu filem Chand Pardesi 1980, Marhi Da Deva 1989 dan Long Da Lishkara 1986. Ketiga filem tersebut menjadi inovasi dalam filem-filem Punjabi setelah itu. Raj kebanjiran tawaran membintangi filem-filem Punjabi setelah itu. Filem-filem Punjabi lakonannya menjadi hits, di antaranya Asra Pyar Da 1983, Mahaul Tik Hai 1999, Shahid Udham Singh 2000, Yaran Nal Baharan 2005, Ek Jind Ek Jaan 2006, Apni Boli Apna Desh 2009 dan Tera Mera Ki Rishta 2009. Sementara dalam filem-filem Bollywood setelah kejayaan filem Insaf Ka Tarazu 1980 yang mengangkat nama Raj Babbar dan dia melakukan watak antagonis dalam filem itu, maka dia kebanjiran tawaran membintangi filem-filem Bollywood. Di awal-awalnya dulu dia juga banyak ditawarkan melakukan watak protagonis. Namun mulai penghujung tahun 80-an dan sepanjang tahun 90-an, Raj Babbar hanya ditawarkan melakukan watak antagonis.
Raj melakonkan watak antagonis misalnya dalam filem Sazish 1988, Ake 1993, Dalal 1993, The Gambler 1995, Andaz 1994, Yarana 1995, Barsat 1995, Ziddi 1997, Gundagardi 1997, Dag the Fire 1999, Indian 2001 dan banyak lagi yang lain. Sebahagian filem-filem ini menjadi hits dan sebahagian lagi gagal di pasaran. Raj Babbar juga sejak awal tidak membatasi dirinya hanya berlakon filem layar lebar. Dia juga tidak menolak berlakon siri TV. Raj berlakon dalam siri TV terkenal Mahabharat pada tahun 1986 dan kemudiannya dalam siri TV yang dibuat production house-nya sendiri, siri yang berjudul Maharaja Ranjit Singh 2010. Dan pada tahun 2014 dan juga 2015, dia berlakon dalam siri yang berjudul OK dan siri yang berjudul Pukar, Call for the Hero. Raj Babbar meluncurkan production house sendiri yang diberi nama Babbar Film Private Limited. Company ini dimilikinya bersama adiknya Kishan. Menerusi production house-nya ini, Raj memproduksi 2 filem layar lebar, yaitu filem yang berjudul Karm Yodha 1992 dan Kash Ab Hamari Hote 2003 dan sebuah siri TV yang berjudul Maharaja Ranjit Singh 2010 seperti yang kami sebutkan tadi. Nama Raj Babbar banyak kali juga termasuk dalam nominasi Filmfare, namun dia gagal untuk memenanginya. Namanya termasuk dalam nominasi Filmfare untuk kategori pelakon lelaki terbaik. Pada tahun 1984, namanya juga termasuk dalam nominasi Filmfare untuk kategori pelakon pembantu lelaki terbaik menerusi filem Agar Tum Na Hote. Kemudian pada tahun 1985, namanya kembali menjadi nominasi Filmfare untuk kategori pelakon lelaki terbaik menerusi filem Aaj Ki Awaz. Selanjutnya pada tahun 1994, namanya termasuk dalam nominasi Filmfare untuk kategori persembahan terbaik dalam watak negatif menerusi filem Dalal. Begitu juga pada tahun 1996, namanya juga termasuk dalam nominasi Filmfare untuk kategori persembahan terbaik dalam watak negatif. Namun lagi dan lagi Raj Babbar gagal memenanginya. Tentang kehidupan pribadinya, Raj Babbar berumah tangga dengan Nadira Zahir yang merupakan anak kepada personaliti teater yang bernama Sajjad Zahir. Hasil perkahwinan itu, Raj mendapat sepasang anak iaitu Juhi Babbar dan Arya Babbar. Menurut info, Raj Babbar bertemu Nadira Zahir kali pertama ketika mereka masih sama-sama menjadi pelajar di National School of Drama NSD, Delhi yang prestige. Nadira tua 4 tahun daripada Raj. Ketika itu Raj masih belum dapat menempatkan dirinya di dunia teater, sementara Nadira pula sudah menulis skrip dan menyutradarai teater. Raj kemudiannya turut berlakon dalam pementasan yang skripnya ditulis Nadira. Saat itulah mereka mulai menjalin hubungan cinta. Raj selanjutnya melamar Nadira dan Nadira menerima lamaran itu. Mereka mendirikan rumah tangga pada tahun 1975 dan Nadira Zahir akhirnya bertukar menjadi Nadira Babbar. Namun kehidupan mereka ketika itu masih dibelenggu kesusahan. Raj dan Nadira menumpang di sebuah bilik apartemen Ibu Nadira di Delhi. Pada tahun 1979, setelah beberapa tahun berumah tangga, pasangan Raj dan Nadira menimang cahaya mata pertama mereka, seorang bayi perempuan yang diberi nama Juhi Babbar. Namun kehidupan mereka masih belum berubah. Untuk menghidupi mereka bertiga ketika itu, Raj sudah tidak mampu. Dia akhirnya menjual satu-satunya kenderaan yang mereka punya, yaitu skuternya dengan harga Rp6,000 dan menyerahkan wang itu kepada Nadira. Raj sudah mengambil keputusan dia akan hijrah terlebih dahulu ke Mumbai untuk mencapai cita-citanya menjadi pelakon filem. Takdir Raj Babbar berubah setelah dia mulai berlakon filem Bollywood dan kemudian dia berlakon filem Punjabi. Setelah kehidupannya mulai stabil, dia meminta istrinya Nadira untuk hijrah ke Mumbai pada tahun 1979. Nadira dalam satu wawancara dengan media mengatakan, dia hijrah ke Mumbai mengikuti suaminya Raj. Namun kata Nadira selanjutnya, dia tidak mau menjadi aktris. Dia merasakan cukup sudah apa yang dilakukannya selama ini. Dia banyak bekerja keras sebelum ini untuk menjadi sutradara dan juga pelakon teater yang berpindah-pindah dari satu tempat ke satu tempat. Lagi pula dia sudah pun menjadi ibu seorang anak dan bentuk tubuhnya tidak memungkinkan dia menjadi aktris, kata Nadira lagi. Pada tahun 1981, anak kedua pasangan Raj dan Nadira, seorang bayi lelaki dilahirkan dan diberi nama Arya Babbar. Kedua-dua anak Raj dan Nadira ini akhirnya menjadi pelakon di Bollywood, namun tidak seberhasil ayah mereka Raj Babbar.
Masih pada tahun 1981 itu juga isteri Raj, Nadira, mewujudkan grup teaternya sendiri yang dinamakan Ekjute dan sehingga kini masih menjadi salah satu grup teater terulung di Mumbai. Ketika itu kehidupan Raj dan istrinya Nadira serta anak-anak mereka berjalan lancar. Bahkan rumah tangga mereka dianggap sempurna. Namun Raj Babbar sendiri yang mengganggu ketenangan dan kelancaran rumah tangganya bila dia mulai menjalin hubungan dengan aktris Smita Patel. Keduanya mulai menjalin hubungan sewaktu membintangi filem Biggie Palke. Setelah bertemu Smita dan mengenali Smita dengan lebih mendalam menyebabkan Raj lupa akan dirinya, lupa akan istri dan anak-anaknya. Dia lupa akan rumah tangganya. Dia juga lupa bahwa dia adalah seorang pria yang sudah berumah tangga. Ternyata Smita juga membalas cinta Raj. Banyak pihak yang menuduh Smita sebagai pengganggu rumah tangga orang. Kenapa dia mau jatuh dalam pujuk rayu Raj Babbar yang memang diketahui sudah berkeluarga? Tentang hal ini, Smita menjelaskan dia mendengar daripada mulut Raj sendiri yang mengatakan hidup Raj dan istrinya Nadira tidak bahagia. Dia bahkan ingin berpisah dengan Nadira. Atas faktor sedemikianlah Smita dikatakan menerima Raj Babbar dalam hidupnya. Raj memang memenuhi janjinya untuk menjadikan Smita istrinya yang sah. Namun satu perkara yang tidak pernah diketahui Smita bahwa Raj tidak pernah menceraikan istrinya Nadira. Sebab itu setelah kematian Smita Patel kerana melahirkan anak pada tahun 1986, Raj kembali ke pangkuan istrinya Nadira dan anak-anak mereka. Bahkan dalam satu wawancara setelah kematian Smita, Raj mengatakan kepada media hubungannya dengan Smita terjadi begitu saja. Bukan kerana dia ada masalah dengan istrinya Nadira. Istrinya Nadira, kata Raj, sebagai wanita yang berpemikiran matang, memahami hal itu. Bahkan kata Raj, anaknya Juhi juga suka akan Smita. Mungkin Raj berbohong dalam hal ini sebab pada tahun 2013 lalu isteri Raj, Nadira, mengatakan dalam satu wawancara dia berdepan dengan suaminya Raj ketika semua media memberitakan akan hubungan Raj dan Smita pada pertengahan tahun 80-an lalu. Hatinya hancur bila mengetahui apa yang dilaporkan semua media tentang suaminya adalah benar belaka. Kata Nadira, dia meninggalkan suaminya dan hidup dengan anak-anaknya. Dan menurut Nadira, ketika itu hanya dua perkara yang menjadi motivasinya untuk meneruskan kehidupan, yaitu pekerjaannya di bidang teater dan anak-anaknya. Raj Babbar dilihat menikmati kehidupannya dengan isteri barunya Smita Patel. Setahun setelah mendirikan rumah tangga, Raj dan Smita akan menyambut kelahiran anak mereka. Anak lelaki yang dilahirkan Smita pada tahun 1986 diberi nama Pratik Babbar. Namun Smita membayar mahal untuk melahirkan anaknya itu. Dia membayar dengan nyawanya sendiri. Smita yang baru berusia 31 tahun mengalami komplikasi sewaktu hendak melahirkan Pratik. Pratik dibesarkan oleh neneknya yang merupakan ibu Smita. Pratik juga akhirnya menjadi aktor di Bollywood. Dalam kebanyakan wawancara dengan media, Pratik jujur mengakui kalau ayahnya Raj Babbar hampir tidak pernah hadir dalam hidupnya. Kata Pratik, dia hanya menerima kasih sayang neneknya tanpa kasih sayang ayah dan ibunya. Sebab itulah Pratik pernah terjebak dalam penyalahgunaan dadah atau drugs. Namun kematian nenek yang mengasuhnya sejak lahir menyebabkan Pratik mulai mendekati ayahnya dan keluarga ayahnya. Pratik disambut hangat oleh ayahnya Raj Babbar dan keluarga tirinya. Kakak dan abang tirinya memperlakukannya dengan baik. Bahkan ibu tirinya Nadira Babbar juga menyambutnya baik dalam keluarga mereka. Ibu tirinya banyak memberikan nasihat yang berguna. Pratik juga dikatakan meminati bidang teater seperti yang digeluti ibu tirinya. Guys, berikut beberapa fakta tentang aktor Raj Babbar ini. Raj Babbar melakukan hal yang tidak biasa di Bollywood. Kebiasaannya para aktor atau aktris terkenal Bollywood hanya akan menyertai parti politik bila mereka sudah tua dan sudah kurang aktif berlakon. Namun Raj Babbar justru memasuki dunia politik ketika namanya masih top dalam industri filem dan di usianya yang masih muda. Raj Babbar memasuki dunia politik dengan menyertai Parti Janata Dal pada tahun 1989. Dia kemudian menyertai parti politik Samajwadi yang menyebabkan dia dipilih menjadi anggota parlimen sebanyak 3 kali. Pada bulan Julai tahun 2013, Raj Babbar terlibat dalam kontroversi bila menyamakan Narendra Modi yang menjadi Perdana Menteri India sekarang ini dengan Adolf Hitler. Raj Babbar juga dikatakan sebagai multi-talented personality, iaitu orang yang mempunyai bakat pelbagai.
Sebagai aktor, dia dilihat berhasil bila mendalami karakter watak yang dilakonkannya. Sementara sebagai politikus, Raj juga dinilai bijak dalam percaturannya di bidang itu. Raj juga terkenal sebagai aktor filem Bollywood, Punjabi dan Bengali. Dia juga banyak berlakon siri TV. Fakta lainnya tentang Raj, dia mendalami ilmu akting sebelum menjejakkan kaki di Bollywood. Seperti yang kami katakan tadi, dia mendalami ilmu akting di National School of Drama. Ilmu aktingnya yang mencakupi metode akting banyak membantunya menjadi aktor yang profesional. Aktingnya yang menjadi dalam filem-filem lakonannya, terutama kalau dia melakonkan watak antagonis, menyebabkan banyak audiens yang membencinya. Namun hakikatnya Raj Babbar adalah seorang insan berhati emas. Menurut info, Raj membantu teman dekatnya Arun Khanna yang harus menjalani rawatan di hospital dengan menanggung semua kos perubatan itu kerana dia tahu temannya itu sedang menghadapi masalah keuangan. Ramai orang yang beranggapan Raj Babbar yang beristri dua merupakan seorang pria yang beruntung. Dia tidak menghadapi apa-apa tindakan bila dia mengawini Smita Patel tanpa menceraikan istri pertamanya Nadira Babbar. Dalam agama Hindu tidak diperbolehkan poligami. Yang lebih menguntungkan Raj Babbar di saat dia meninggalkan istri pertamanya Nadira untuk hidup bersama Smita Patel, istrinya juga tidak memperbesarkan hal itu. Istrinya hanya tidak dapat menerimanya pada waktu itu kerana Raj telah mengkhianati cintanya. Namun bila Smita meninggal dunia dan Raj kembali ke pangkuan istri Nadira, si istri sanggup menerimanya tanpa banyak persoalan. Keberuntungan masih mengikuti langkah Raj Babbar bila istrinya sendiri tidak termakan pujukan dari persatuan-persatuan wanita yang meminta Nadira untuk menolak suaminya. Istrinya Nadira bahkan mengatakan dia ingin menutup buku lama dan melupakan segalanya, termasuk perkawinan kedua suaminya. Nadira juga bersikap empati terhadap Smita Patel yang kehilangan nyawa di usia mudanya dan meninggalkan anaknya tanpa kasih sayang ibunya. Dia memaafkan semua kesalahan Smita yang mengambil suaminya dan melupakan hal itu selepas kematian Smita. Ada juga info yang mengatakan sebenarnya Raj Babbar menghadapi masalah finansial ketika akan mengawini Smita. Walaupun Smita memiliki kekayaannya sendiri, namun sebagai lelaki Raj tidak mau menggunakan wang Smita. Dia mencoba mendapatkan bantuan daripada ayahnya. Si ayah yang marah dengan perbuatannya yang meninggalkan istri dan anak-anaknya dan ingin berkahwin kali kedua lantas mengenakan syarat kalau ingin dibantu ayahnya, Raj harus memilih antara bantuan keuangan ayahnya atau tinggalkan Smita. Raj yang memang sudah mabuk dengan Smita justru memilih Smita Patel dan melupakan bantuan ayahnya. Juga ada fakta yang mengatakan sebenarnya Raj Babbar yang merupakan pilihan pertama untuk membintangi filem Shakti yang rilis pada tahun 1982. Watak yang seharusnya dilakonkan oleh Raj Babbar akhirnya dilakonkan oleh Amitabh Bachchan. Kenapa hal ini terjadi? Tidak siapa pun yang mengetahuinya. Filem ini turut menampilkan aktris Smita Patel. Fakta lainnya tentang aktor ini, dalam satu wawancara Raj mengakui dia sebenarnya memang terlalu berminat dengan dunia akting sejak dia kecil lagi. Dan di sekolahnya dia selalu terlibat dalam pementasan teater. Sebab itulah bila sudah dewasa dia memasuki National School of Drama NSD yang merupakan bekalan ilmu yang diperolehinya sebelum memasuki industri filem. Raj Babbar dikatakan membintangi sekitar 150 judul filem hingga kini. Okey guys, semoga penjelasan kami tadi sudah menjawab rasa ingin tahu anda tentang aktor Raj Babbar ini yang akan berusia 70 tahun pada bulan Jun 2022. Terima kasih kerana mengirimkan pertanyaan anda. Okey viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman anda ya. Pendapat atau komen anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan anda itu. Selain ruangan komen di bawah, anda boleh juga mengirimkan pertanyaan anda ke Messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.